Pastikan filem yang anda beli telah ditapis. Periksa perakuan penapisan filem pada kotak DVD. Perakuan penapisan filem yang baru menggunakan teknologi barcode 2 dimensi. Anda boleh mengimbas sendiri barcode dengan menggunakan sebarang aplikasi pengimbas barcode yang telah dimuat turun di telefon pintar bagi mendapatkan maklumat mengenai filem tersebut. Filem tidak ditapis dan lucah, perosak bangsa dan negara.